go, baby. Go inside. Pergi ke? Pergi sana naik atas. Naik ke lusuh. Haa. Naik atas. Go. Kamu boleh tu. Hei. Banyak ada. Adam. Adam tapi saya tak cheese. Cheese tu. Sedap. Tak sedap. Adam tak sedap. Lagi. Lagi ya. Lah malam tadi main. Silma nak tak? Tak nak? Silma tak nak lagi? Makan lagi. Cash bound kena cukai.